Kenapa kau lambat? Motor saya rosak, sir. Biasa okey je, tapi bila kelasa, dia rosak. Saya tak tahu kenapa. Kelasa ke ni? Kau dari mana, setan? Jalan James, sir. Sebab tu saya nampak lembu tu galanggar orang tu. Beranak lembu tepi tu, sir. Saya lambat, sir. Kenapa kau lambat? Sir, tombol pintu saya rosak, sir. Kenapa kau lambat? Bukan salah saya, sir. Roommate saya tak kejut. Itu dah memang tugas dia untuk kejut saya. Tugas dia? Awak bayar dia ke? Betul, sir. Dia bayar saya. Kau apa hal lambat? Sir, sorry, sir. Kucing saya beranak. Kucing kau beranak? Apa alasan kau ni? Aku tu... Cuma ini, siapa nama dia? Ini Bug. Ha? Ini Chombi. Ha? Ini Cemot. Oh, tiga. Mak, dua dah tiga. Mana lagi lima? Lagi lima. Ha? Dia cakap mati. Kenapa tak hantar assignment? Saya dah email dah. Saya dah letak dah nama, sir. Memanglah awak dah email. Tapi saya dah tengok kosong. La ilaha illallah, saya dah buat, sir. Saya tengok balik. Kalau tak ada maksudnya, sir punya grafik kad ni rendah. Saya kena dah tukar SSD, HDD, DDD, DDM Friends, DD. Semua sir kena tukar tu semua. Baru sir punya laptop tu laju, boleh dapat sir punya email. Kenapa tak hantar assignment? Kucing saya makan, sir. Sejak dia mengandung ni, dia mengidam macam-macam, sir. Dia nak assignment masak lemak cili api, assignment masak asam pedas, assignment goreng tepung. Gila apa, sir? Kenapa kau tak hantar assignment? Aku dah bagi dah lama dah. Saya tunjuk pada sir semalam. Ada virus. Kau fikir problem lah tu. Empat minggu aku tunggu kau. Muka kau baru aku nampak sekarang. Mana assignment kau? Sir, saya bukan tak nak hantar, sir. Tapi saya tak boleh dengar perkataan. So, hari ni saya nak bagi korang semua assignment. Tu, itu yang tu, sir. Kau lagi ngapa, assignment? Assignment kau mana? Assignment saya kena curi, sir. Memang dia masuk rumah je, sir. Tapi masalahnya, kenapa dia ambil assignment saya? Laptop dekat sebelah tu, tapi assignment juga dia nak ambil. Entah-entah dia studio kat sini. Saya tak tahu kan? Kenapa kau tak datang kelas aku? Sorry, sir. Malam saya tak datang. Rumah saya kena banjir, sir. Alah, kesiannya. Kamu okey ke? Family kamu okey? Sihat? Hey, Mirul! Power dah aku main besar semalam. Hey, nanti petang kita main lagi, eh? Oh, baik dulu. Explain. Mengapakah anda tidak mendatangi anda kepada kelas saya? Eh, sir. Saya cuti ke semalam? Cuti apa semalam? Semalam kan Selasa. Saya pernah berbeza, sir. Berbeza. Oh, thank you. Kenapa kau tak datang kelas aku? Bukan saya tak nak datang, sir. Tapi kakak saya kahwin. Semalam kan Rabu? Ha, eloklah. Rabu tak main orang. Rumah banyak. Eh, betul tak? Kau ingat lah sendiri. Kakak awak free? Dah seminggu asal kau tak datang kelas aku? Sir, bukan saya tak nak datang, sir. Saya kena faham. Saya bukannya student separuh masa. Saya buat banyak benda, sir. Saya jual insurans, saya jual MLM, saya jadi jual nasi lemak. So, benda saya buat, sir. Saya banyak kerja, sir. Saya tak sengaja pun saya tak datang, sir. Ni tengok ni. Daripada tahun lepas, baju yang sama. Jalur ke bawah. Tak ada ke jalur ni macam ni melentang ke, jalur lain ke. Tak ada ke, sir. Dengar pakai spek dalam kelas. Pakai spek dalam jabat, pakai spek hari tu pergi meeting pun pakai spek. Dengan pen selit kat sini, apa kata pen selit dekat sini ke letak dekat sini ke, apa masalah sir sekarang ni? Ha, sir? Sir, nak pergi mana, sir? Sir, saya tak boleh cakap lagi, sir? Sir? Kenapa kau tak datang kelas aku? Sir, saya bukan tak nak datang, sir. Tapi saya dah try dah cari kelas, tak jumpa. Besar sangatlah kampus ni.
Saya siap buka waste lagi saya nak cari kelas. Tak jumpa. Mana saya nak pergi kelas? Belajar 2 tahun je dah boleh grade tau. Kalau korang kan nak belajar dekat luar negara, korang boleh join pre-university di Intec. Ah, macam-macam negara korang boleh pergi. Jerman, Australia, Jepun, Korea dan lain-lain. Kalau korang plan nak jadi chartered accountant, korang bolehlah join professional accountancy program. Dekat Intec, every sem ada world prize winner. Ha, macam gini. Permohonan kini dibuka. Mohon sekarang di www.intech.edu.my.